Assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan Sidang Parlimen 14 malam ini bersama saya, Ismail Adnan. Antara tumpuan untuk hari ini. Integriti dan pelan anti rasuah diperkenal. Cadangan laluan khas motosikal dikemukakan dalam RMK12. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Liew Vui Keong memaklumkan kepada pengetahuan Dewan dalam memastikan amalan tadbir urus diperkukuh selari dengan pembangunan negara yang mampan, integriti serta pelan anti rasuah diperkenal. Menerusi pelbagai inisiatif yang telah dilaksana, kelestariannya dipantau. Pastikan kelestarian pelaksanaan NSCP, pelaksanaan keseluruhan inisiatif NSCP akan sentiasa dipantau dan dikaji secara berkala supaya amalan integriti dan juga prinsip tadbir urus baik akan terus diarus perdanakan. Dan ketika menerangkan mengenai rang undang-undang dana politik, ini penerangan menteri. Memandangkan ini melibatkan parti-parti politik, lebih baik bahawa perkara ini dapat juga dibawa kepada pihak select committee untuk diteruskan berbincang. Jadi ini merupakan satu proses yang akan mengambil masa sedikit dan saya jangka pada tahun depan kita akan dapat membentangkan RUU dana politik ini ke dalam Dewan Yang Mulia ini. Ketika giliran Kementerian Dalam Negeri, Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin memaklumkan kepengetahuan Dewan bahawa Malaysia bukan merupakan negara anggota kepada Konvensyen mengenai Status Pelarian 1951 dan Protokolnya 1967. Justeru Malaysia tidak tertakluk kepada pelarian termasuk menyediakan pekerjaan kepada pelarian. Walaupun atas dasar peri kemanusiaan, Kerajaan menerusi Majlis Keselamatan Negara sedang menimbang untuk memberikan peluang pada pemegang kad UNHCR untuk bekerja dan menjalankan aktiviti ekonomi bagi tujuan menyara diri sebelum mereka dihantar ke negara ketiga. Dan ketika menyentuh mengenai penghapusan visa ketibaan kepada pelancong asing yang memasuki negara ketiga, Tan Sri Muhyiddin menyatakan kementerian tidak berhasrat melaksanakan cadangan VOA. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, kemudahan VOA hanya disediakan pada warga negara asing daripada Republik Rakyat China dan India sahaja. Kerajaan juga telah memperkenalkan kemudahan pengecualian fee visa kepada warga negara RRC dan India melalui sistem Electronic Travel Registration and Information Entry dengan ringkasnya. Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani menerusi Menteri Datuk Seri Saluddin Ayub ketika sesi pengulangan RUU Perbekalan 2020 peringkat dasar memaklumkan kementerian sentiasa mencari kaedah terbaik dalam mengatasi beberapa isu yang wujud termasuk mengatasi monopoli industri beras. Antaranya berlaku kelewatan pengagihan kota benih padi kepada pesawah. Masalah kelewatan penghantaran benih padi sah kepada pesawah dijangka akan selesai sebaik sahaja panggilan semula kota ketiga memperoleh persetujuan daripada pihak Kementerian Kewangan. Kementerian juga menyedari bahawa terdapat tren peningkatan terhadap kegagalan pihak pengeluar benih mematuhi piawaian benih padi sah disebabkan oleh peningkatan investasi padi angin di ladang benih sehingga berlaku peningkatan kegagalan kelulusan di peringkat makmal sebanyak 30% bagi tahun 2019 berbanding 20% pada tahun 2014. Bagi mengatasi masalah tersebut, kaedah persempelan benih padi mentah di ladang bagi menggantikan I-score dengan izin dicadangkan menggunakan kaedah mencedung mekanikal ataupun transplanter dan mematuhi kaedah kawalan padi angin semasa penyediaan tanah. Dalam masa sama, kementerian juga berusaha mengatasi fenomena padi angin. Bila sampai di Kelang, kita terpaksa jujur ya, dan sebahagian badannya adalah padi angin yang tidak boleh kita serahkan kepada petani. Itu di antara faktor kenapa pada kali ini tak cukup bekalan benih padi sah ini. Itu yang pertama. Yang keduanya, Yang Berhormat, saya juga mengkaji ya, dan akan meneliti lebih teliti
Syarikat-syarikat yang kita berikan konsesi ini seperti contoh ya, PPK Puteri Sadong, PPK Lahar Bubu, kemudian syarikat-syarikat Seri Merbuk, Jelapang Selatan ya, syarikat Pekora Plantation, Haji Makno. Kita akan cek ya, kota yang kita berikan itu sesuai tak dengan ladang padi yang dia ada, match tak? Kalau dia tidak match, makna something wrong. Dan ini perlu diperbetulkan. Dan saya mengakui, ya, kadang-kadang terdapat isu-isu seperti ini yang kita perlu perbetulkan. We have to very sincere about this. Ini adalah satu penyelesaian tuntas yang kita mesti berusaha untuk kita tamatkan isu ini. Serentak dengan beberapa isu yang membelenggu kumpulan sasar juga, Kementerian telah mengambil pendekatan holistik dengan semua ekosistem diperbetulkan semula. Menteri memaklumkan kepada pengetahuan Dewan bahawa satu jawatan kuasa khas telah ditubuhkan untuk menyiasat syarikat-syarikat yang telah diberikan tender, dan sekiranya Kementerian mengesan berlakunya penyelewengan serta penipuan, mereka bakal disenarai hitamkan. Dalam masa sama juga, Kementerian melaksanakan pemutihan senarai nelayan dalam usaha memastikan subsidi serta kemudahan yang disediakan kepada kumpulan sasar terjamin. Dan berikut komitmen yang telah disuarakan Menteri bertanggungjawab. Kita telah membuat pemutihan di atas nelayan ini, dan sekarang jumlah sebenar yang telah kita putihkan adalah 34,617. Tapi saya ingin menyatakan di sini, walaupun kita buat pemutihan, saya juga sangat prihatin terhadap mana-mana pengaduan yang datang ke pejabat atau melalui pegawai, dan kita tetap membuka pintu untuk mereka merayu dan memohon. Sebagai contoh, Yang Berhormat, ada juga yang datang kepada saya, dia tak dapat ke laut jadi nelayan. Memanglah dia tak boleh update dari segi minyak yang diambil ataupun ikan yang dijual kerana isteri dia menghirapi kanser, sebagai contoh. Dia tak dapat ke laut kerana dia menjaga isteri dia. Tapi mengikut buku, mengikut SOP, mereka tidak ada dalam sistem. Jadi yang ini, yang benar-benar nelayan tetapi menghadapi masalah, MOA sentiasa buka pintu untuk mereka dipertimbangkan kembali untuk mereka mendapat segala kemudahan, subsidi dan allowance sara hidup nelayan, insyaAllah. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Agama Fuziah Saleh ketika sesi penggulungan menerangkan konsep Rahmatan Lil Alamin yang merupakan pelan perancangan 3 tahun. Model yang diketengahkan Malaysia ini juga adalah tidak meninggalkan asas Islam. Pelan perancangan 3 tahun ini termasuk engagement di semua peringkat dengan kementerian, dengan jabatan, dengan universiti, dengan cendekiawan, NGO dan sebagainya. Dan dia membangunkan framework model tadbir urus berteraskan makasid syariah. Harus kita membawa kerangka pemikiran makasid syariah ini di dalam semua agensi-agensi kerajaan. Sebab sekarang ini apabila kita bercakap tentang makasid, kita tengok bahawa the Sustainable Development Goals itu, dia terangkum di bawah makasih syariah ini. Sebab makasih syariah ini memayungi the sustainable development goals. Harus difahami oleh semua pegawai-pegawai kita di kementerian, di agensi-agensi, bahawa framework makasih syariah ini lagi besar. Ia lagi besar daripada sustainable development goals. Apa yang dalam SDG itu ialah menjurus kepada very specific. Contohnya poverty eradication, ya, salah satu daripada matlamat SDGs. Tetapi dalam makasih memelihara nyawa. Jadi ini semua kefahaman ini harus kita sampaikan. Sambil menyuarakan harapan ia diterjemahkan kepada dasar, konsep ini juga membuka peluang kedua. Ketika menyentuh mengenai guru kafa pula, katanya kerajaan sentiasa prihatin dengan kebajikan guru-guru kafa dengan menyatakan kafa itu sendiri perlu distruktur semula. Pembelajaran daripada 3 hari kepada 5 hari. Aspek curriculum, aspek keberhasilan pelaksanaan, kemenjadian murid, pembentukan peribadi dan pembentukan nilai dalam diri murid. Ini memerlukan kepada latihan guru yang intensif serta pedagoginya bagi memenuhi aspek keguruan, alat bantu mengajar, premis dan mewujudkan memorandum of understanding bersama agensi-agensi berkaitan.
Jelasnya lagi, kerajaan akan meneruskan usaha memperkasa pendidikan kafa termasuk kebajikan guru dengan menaikkan allowance sedia ada sebagai pengiktirafan kepada jasa mereka dalam pendidikan agama. Dalam masa sama, beliau memberi penerangan mengenai fungsi guru fardu ain di kampung-kampung yang tidak dikategorikan sebagai guru kafa. Sebanyak 66.592 juta ringgit disalurkan untuk melaksana projek naik taraf dan pembangunan semula sekolah Daif di Kelantan sepanjang 2017 hingga tahun ini. Menteri Pendidikan Dr. Masli Malik berkata dana itu diperoleh menerusi peruntukan pembangunan yang diterima kementeriannya serta inisiatif kewangan swasta PFI. Untuk 2017, sebanyak 6 sekolah Daif terlibat dalam pelaksanaan projek melibatkan kos 8.57 juta ringgit. Manakala 2018 pula, 34 sekolah Daif telah dinaik taraf dengan kos keseluruhan 55.02 juta ringgit. Kesemua 40 buah sekolah telah siap dibina. Bagi pelaksanaan tahun 2019, pembangunan semula dan naik taraf sekolah Daif di Kelantan melibatkan sebuah sekolah iaitu SMK Geting di Tumpat dengan kos sebanyak 3 juta ringgit. Projek ini sedang dalam pembinaan dan dilaksanakan oleh Jabatan Kerja Raya. Jelas beliau lagi, 9.8 juta ringgit diperuntuk kepada Jabatan Pendidikan Negeri Kelantan untuk memperkasa kerja-kerja penyelenggaraan aset pembangunan, tanah dan infrastruktur sekolah serta institusi pendidikan kerajaan di negeri itu. Menjawab pertanyaan Wakil Jeli Datuk Seri Mustafa Muhammad, Dr. Masli berkata, setakat ini 1,290 sekolah di seluruh negara dikategorikan sebagai daif. Usia sesebuah sekolah bukan faktor utama ia dikategorikan sebagai daif, sebaliknya mengambil kira pengaruh lain seperti geologi dan bencana. Gambar yang memaparkan Timbalan Menteri Pendidikan Tio Ni Ching menerima komik inisiatif Jalur dan Jalan Meraih Manfaat Bersama daripada Kurator Museum Kebudayaan Komik Asia Hugh Kwan Yao tidak wajar dijadikan sebagai ukuran bahawa kementerian berkenaan mengiktiraf komik berkenaan. Beliau menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Kuala Kangsar Datin Mastura Muhammad Yazid pada waktu pertanyaan menteri. Jelas Menteri Pendidikan Dr. Masli Malik, perkara berkenaan bukanlah insiden terpencil, malah ramai menteri, timbalan menteri dan ahli parlimen diserbu pengarang untuk diberikan buku-buku tertentu lalu diambil gambar bersama. Dan ini tidak boleh dijadikan bukti pengiktirafan dan ini telah diakui oleh Yang Berhormat Timbalan Menteri sendiri bagaimana itu tidak menjadi pengiktirafan dan beliau tidak pernah mengeluarkan apa-apa kenyataan bertulis mengiktiraf. Apapun, tidak kiralah gambar siapa. Gambar Timbalan Perdana Menteri kah, gambar KSU kah, gambar mana-mana MP kah, yang penting Menteri Pendidikan tidak benarkannya. Keputusan di tangan saya. Dalam pada itu, Dr. Masli menegaskan kementeriannya akan terus bekerjasama dengan Kementerian Dalam Negeri bagi memantau isu tersebut melalui semua mekanisme. Tindakan itu bagi memastikan komik berkenaan tidak berada di premis pendidikan dan tidak memberi kesan negatif kepada warga sekolah. Pada masa sama, Kementerian Pendidikan akan memperkasa pelaksanaan manual kesedaran sivik dan nilai murni di sekolah sebagai jati diri murid. Manakala pengedaran bahan bacaan ke sekolah perlu mematuhi garis panduan pemilihan dan penilaian bahan bacaan tambahan sebagai rujukan kepada pusat sumber sekolah. Jumlah belia yang terkorban akibat kemalangan jalan raya berkurang sejak beberapa tahun lalu. Menteri Pengangkutan Anthony Luke berkata 2,818 belia terkorban akibat kemalangan pada 2016. Jumlah itu menurun kepada 2,693 pada 2017 dan 2,449 orang tahun lepas. Bagaimanapun, menurut statistik PDRM, ia kekal menjadi kelompok paling banyak terkorban dalam nahas jalan raya sepanjang 2016 hingga tahun lepas. Belia berusia 16 hingga 30 tahun yang terkorban mencecah purata 2,600 orang setiap tahun bagi tempoh tersebut. Daripada 2,693 kematian akibat nahas jalan raya yang melibatkan golongan belia pada tahun 2017, 72% daripadanya maut ketika menunggang atau membonceng motosikal. Bagi menangani masalah ini, MIROS telah banyak menjalankan program dan aktiviti yang memberikan tumpuan kepada pengguna motosikal untuk meningkatkan tahap keselamatan jalan raya pengguna motosikal yang kebanyakannya adalah golongan belia. Tambah Anthony lagi, kementeriannya turut melaksana program lain bagi mengurangkan kadar kemalangan dan kematian di jalan raya, termasuk MySafe Road.
Pelaksanaannya sejak 2016 berjaya mengurangkan kadar kematian di jalan raya. Di Batu Pahat misalnya, angka kematian berkurang kepada 165 kes pada 2017 berbanding 2016 tahun sebelumnya. Anthony menjawab pertanyaan Wakil Lembah Pantai Ahmad Fahmi Muhammad Fazil. Dalam perkembangan berkaitan, Anthony turut memaklumkan cadangan mewujudkan laluan khas untuk motosikal bagi mengurangkan kemalangan jalan raya akan dikemukakan dalam rancangan Malaysia ke-12. Laluan khas itu dijangka dibina di kawasan berisiko tinggi, khususnya melibatkan penunggang motosikal. Pihak kementerian dan juga bersama-sama dengan Maros dan juga CKJA, kita juga menggalakkan supaya kita dapat ke arah di mana ada laluan khas untuk motosikal. Tetapi itu seperti yang Muhammad sebagai mantan Menteri Kerja Raya pun tahu bahawa ini memakan perbelanjaan yang cukup besar kalau kita nak mewujudkan satu lane untuk motosikal saja. Namun begitu, memang cadangan ini akan dikemukakan untuk rancangan Malaysia ke-12. Mengulas cadangan menghalang penggunaan motosikal Kapcai, Anthony berkata perkara itu belum dapat dilaksana ketika ini. Meskipun begitu, kerajaan menggalakkan usaha menggunakan motosikal elektrik yang memiliki had laju lebih rendah untuk mengurangkan kemalangan. Sehingga kini terdapat 16 juta penunggang motosikal berdaftar di seluruh negara dengan kebanyakannya menggunakan motosikal Kapcai. Justeru pelaksanaan cadangan itu tidak praktikal kerana akan menjejaskan pengguna motosikal Kapcai. Anthony menjawab pertanyaan Wakil Petrajaya Datuk Seri Fadilah Yusof. Kementerian Pengangkutan telah selesai merangka garis panduan pengawal seliaan perkhidmatan teksi, motosikal dan penghantaran makanan. Menterinya Anthony Lok berkata, memorandum jemaah menteri itu akan dibentang ke Kabinet minggu ini. Pada ketika ini, mereka yang menghantar makanan iaitu penunggang-penunggang motosikal yang terlibat dalam industri gig ekonomi ini ataupun penghantaran makanan, food delivery, memang ketika ini tidak ada regulation ataupun unregulated dalam industri ini. Kabinet telah memutuskan supaya kita membenarkan gig ekonomi ini ataupun penghantaran makanan dan juga penumpang melalui motosikal. Dan Kementerian Pengangkutan telah pun merangka satu garis panduan dari segi bagaimana kita mengawal selia. Dan saya akan membentangkan memorandum jemaah menteri itu kepada Kabinet dalam minggu ini juga. Beliau menjawab pertanyaan Wakil Lembah Pantai Ahmad Fahmi Muhammad Fazil. Jemaah menteri pada 21 Ogos lalu bersetuju supaya perkhidmatan ride-hailing berasaskan motosikal dibenar dalam melaksanakan proof of concept di negara ini. Bagaimanapun, keputusan mengenainya hanya akan dimuktamadkan setelah penelitian terhadap beberapa aspek penting dikaji terlebih dahulu. Ia termasuklah penerimaan masyarakat, keselamatan jalan raya, perundangan, aliran trafik, ekonomi, keselamatan sosial, kesihatan, budaya serta peralihan mod pengangkutan. Kerajaan akan melaksanakan pemetaan kawasan titik panas ekonomi bagi mengenal pasti kawasan luar bandar yang berpotensi sebagai pusat ekonomi mampan. Timbalan Menteri Hal Ehwal Ekonomi, Dr. Mohd Razie Mat Jidin menjelaskan, langkah itu selaras dengan wawasan kemakmuran bersama WKB 2030. Tambah beliau, pemilihan akan dibuat berdasarkan kekuatan serta keunikan sesuatu kawasan bagi meningkatkan lagi ekonominya. Dapat 15 cadangan aktiviti pertumbuhan ekonomi utama atau KEGA, antaranya ialah tumpuan kepada pertanian pintar dan bernilai tinggi. Ini merujuk kepada penggunaan dan perintegrasian teknologi tinggi yang mesra alam sekitar secara lebih meluas untuk meningkatkan produktiviti hasil tanaman. Selain daripada itu, penekanan kepada komoditi Malaysia 2.0 membolehkan tumpuan diberikan kepada penghasilan produk hiliran daripada komoditi seperti sawit dan getah supaya dapat menjana nilai ditambah dan pulangan yang lebih tinggi. Jelasnya, penekanan baru itu adalah untuk mengembangkan ekonomi merentasi luar bandar. Sekaligus dapat mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan dan melahirkan usahawan berpendapatan tinggi dan seterusnya meningkatkan pendapatan rakyat di kawasan tersebut. Penjelasan itu bagi menjawab persoalan yang dibangkitkan Ahli Parlimen Beluran Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi. Bagi memastikan bekalan benih padi di sesuatu kawasan mencukupi, Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani mencadangkan supaya kuasa menentukan perolehannya berdasarkan keperluan semasa dan diserahkan kepada Ketua Setiausaha Kementerian berkenaan. Jelas menterinya Datuk Seri Saluddin Ayub ini bagi memastikan proses perolehan benih padi kepada pesawah tidak mengambil masa yang panjang. Sebab tidak boleh lagi, maknanya kalau kita tak cukup perolehan, kita hantar pada MOF.
satu surat tu pergi MOF nak patah balik, itu akan memakan masa. Sebab itu saya akan mencadangkan perkara ini tahu supaya apa. Di kita telah boleh kita perbaiki pada masa akan datang. Kerana dulu, yang dulu pun macam yang berhormat Pasir Salak dulu jadi dalam menteri pun, saya tak tahulah sama ada diberi cadangan ini ataupun tidak. Jadi perolehan itu kena cepat. Ya. KSU. Beliau menjawab persoalan yang dibangkitkan Ahli Parlimen Pendang Awang Salahuddin Hashim dalam waktu pertanyaan menteri. Bagi mengatasi masalah yang membelenggu pesawah padi berkaitan benih padi yang tidak mencukupi, pihak kementerian meminta kerjasama Ahli Parlimen menyalurkan maklumat berkaitan bagi membolehkan bantuan diagihkan seterusnya mampu menyelesaikan masalah. Dalam pada itu, Datuk Seri Salahuddin berkata pihaknya tidak akan berlengah memberikan bantuan kepada pesawah yang mengalami masalah, terutama ketika musim banjir. Jelas beliau, sekiranya banjir berlaku di bawah 70 hari, bantuan akan diberi dalam bentuk benih padi atau secara wang tunai kepada pesawah berjumlah RM876 bagi setiap hektar. Manakala RM1,800 akan dihulurkan sekiranya banjir berlaku melebihi 70 hari. Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman memberi jaminan para atlet negara tidak akan didiskriminasi sekiranya memilih untuk menggunakan pakaian patuh syariah dalam kejohanan domestik dan antarabangsa. Ia selari pendirian kementeriannya untuk menggunakan pendekatan menggalak dan menasihat bukan memaksa dalam isu tersebut. Jelas Syed Saddiq, perbincangan bersama para atlet dan persatuan sukan telah dilakukan bagi mendapatkan pandangan mereka mengenai isu pakaian patuh syariah. Justeru rakyat Malaysia perlu menghormati apa juga keputusan para atlet dan terus memberi sokongan penuh kepada mereka untuk meraih pencapaian membanggakan buat negara. Sebab itu, sambil kita bertegas untuk mempertahankan pendirian atlet dan persatuan khususnya, kita juga perlu berpendirian tegas untuk mempertahankan atlet-atlet yang memilih untuk pakaian patuh syariah. Contohnya, kalau kita lihat di banyak negara-negara lain, atlet yang memilih untuk pakaian patuh syariah, contohnya untuk berhijab, ada melalui diskriminasinya tersendiri. Kita dengar kes marathon baru-baru ini, bukan di Malaysia tetapi di luar negara, di mana individu wanita tersebut dikecualikan kerana pakaiannya. Perkara tersebut tidak akan berlaku di Malaysia dan akan kita tentang berhabis-habisan. Bukan sahaja itu, kita akan menggunakan ketetapan kita di Malaysia dan akan membawa suara ini ke peringkat antarabangsa melalui IOC dan banyak lagi persatuan-persatuan sukan di mana kita boleh menyuarakan pandangan ini. Penjelasan itu bagi menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Setiawangsa Nik Nazmi Nik Ahmad. Kementerian Sumber Manusia kini sedang membuat semakan terakhir bersama Jabatan Kemajuan Islam JAKIM bagi melaksanakan garis panduan pakaian patuh syariah di tempat kerja. Jelas Timbalan Menteri Sumber Manusia Datuk Mahfuz Omar, pelancarannya akan dilaksanakan selesai sahaja mengadakan perbincangan lanjut mengenai perkara berkenaan. Adapun berkaitan dengan garis panduan pakaian, kita sedang membuat semakan akhir dengan pihak JAKIM untuk garis panduan pakaian yang harus dipakai, macam mana yang boleh dipakai dan sebagainya di tempat kerja. Jadi insyaAllah selepas kita selesai dengan beberapa perbincangan lanjut, mungkin kita akan membuat pelancaran insyaAllah. Jawapan tersebut bagi menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Rantau Panjang Siti Zailah Mohd Yusof pada pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Dalam perkembangan lain, Datuk Mahfuz memaklumkan sebanyak 35 aduan diterima berkaitan pelanggaran garis panduan menunaikan solat dalam waktu kerja dalam tempoh 2017 sehingga tahun ini. Daripada jumlah itu, hanya 12 kes sahaja yang disiasat, manakala selebihnya adalah aduan palsu. Susulan itu, pihak kementerian telah mengadakan perbincangan dan runding damai bersama majikan dan pekerja bagi menerangkan mengenai pemberian waktu solat yang wajar diberikan kepada pekerja. Dalam mempercepatkan usaha menyah jenayah penagihan dadah terutama dalam kalangan belia tempatan, kerajaan memutuskan penubuhan sebuah jawatan kuasa khas yang dianggotai Kementerian Dalam Negeri KDN, Kementerian Belia dan Sukan KBS dan Ketua Setiausaha Negara. Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman memaklumkan ia ditubuhkan atas arahan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad yang antara lain akan membincangkan bagaimana untuk membezakan antara penagih dan pengedar dadah. Selain itu, jelas beliau, jawatan kuasa berkenaan juga akan melihat kaedah membantu mereka yang terbabit masalah penagihan dadah bagi menggantikan hukuman penjara. Pendirian saya dan Kementerian Belia dan Sukan dalam perbincangan
dalam mesyuarat jemaah menteri dan dalam jawatan kuasa khas anak muda yang dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri adalah untuk kita, for us to separate the treatment of drug addicts dengan drug distributors, di mana penagih itu bukan penjenayah dan tidak patut dipenjarakan. Ada beberapa sebab. Pertama sekali, apabila penagih dipenjarakan, mereka akan ada kes jenayah. Dan apabila mereka ada kes jenayah, kebolehan mereka untuk kembali semula kepada masyarakat, diberikan pekerjaan, ditempatkan semula ke dalam keluarga akan berkurangan dengan mendadak. Ia bermaksud bahawa individu tersebut akhirnya tidak akan diberikan peluang kedua. Beliau memberitahu media di lobi parlimen, jawatan kuasa khas itu juga akan mengambil kira piawaian antarabangsa dalam mengasingkan antara penagih, salah guna dan juga pengedar dadah. Syed Saddiq berkata berdasarkan statistik tahun lalu, jumlah belia yang terlibat dengan penagihan dadah hampir 19,000 kes berbanding hanya 6,300 bagi kes yang melibatkan golongan dewasa. Kerajaan telah menubuhkan jawatan kuasa pengurusan isu perpaduan JPIP bagi menangani dan mengatasi masalah berkaitan isu sensitif dan perkauman di peringkat kebangsaan. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Muhammad Hanifah Maiden berkata, jawatan kuasa itu berperanan sebagai forum rasmi bagi mengenalpasti isu yang menjadi polemik yang berupaya menggugat perpaduan dan keharmonian masyarakat. JPIP dianggoti oleh pelbagai kementerian dan agensi dan di antaranya adalah Kementerian Dalam Negeri, Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Kementerian Komunikasi dan Multimedia, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya, Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM, Jabatan Kemajuan Orang Asli, JAKUA, Jabatan Kebajikan Masyarakat, JKM, Jabatan Penyiaran Malaysia, RTM, Jabatan Penerangan, JAPEN dan beberapa agensi lain yang berkenaan. Beliau menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Port Dickson, Datuk Seri Anwar Ibrahim pada pertanyaan bagi jawab lisan. Jelas Muhammad Hanifah, jawatan kuasa itu adalah hasil usaha Jabatan Perpaduan dan Integrasi Nasional dengan kerjasama Majlis Keselamatan Negara. Kerajaan belum memutuskan sebarang carangan membenarkan keseluruhan penjawat awam terlibat aktif dalam politik dan kebenaran diberi hanya sebagai ahli biasa sahaja. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Muhammad Hanifah Maiden berkata, sekiranya keterlibatan seseorang penjawat awam itu dibuat tanpa kebenaran ketua jabatan, pegawai berkenaan boleh dikenakan tindakan tata tertib. Jelasnya hukuman bermula daripada amaran sehinggalah ke hukuman buang kerja tertakluk kepada tahap keseriusan kesalahan atau pelanggaran tata tertib yang dilakukan pegawai. Peraturan semasa yang sedang berkuat kuasa bagi kakitangan awam yang ingin menyertai politik ialah Peraturan-Peraturan Pegawai Awam Kelakuan dan Tata Tertib tahun 1993. PUA 395/1993. Dan Perkeliling Perkhidmatan Bilangan 5 tahun 1996 serta Perkeliling Perkhidmatan Bilangan 9 tahun 2010 yang hanya membenarkan penjawat awam yang terdiri daripada kumpulan pelaksana sahaja dan pegawai Perkhidmatan Pendidikan Grade DG 41 hingga DG 48 selain pengetua ataupun guru besar ataupun pegawai yang memegang apa-apa jawatan pentadbiran dalam mana-mana agensi kerajaan yang terlibat untuk terlibat aktif dalam politik ataupun memegang jawatan dalam parti politik. Baiklah, sidang Dewan Rakyat ditangguhkan dan akan disambung semula pukul 10 pagi esok. Saya Ismail Adnan, Assalamualaikum dan salam sayangi Malaysia.